Beberapa orang daripada 9 suspek yang ditahan bagi membantu siasatan kes pencemaran kimia di Sungai Kim Kim semalam didapati memiliki rekod jenayah lampau. Jelas Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun, fokus siasatan terhadap mereka adalah berhubung pembabitan dalam kes tersebut. Tambah beliau, kemungkinan akan ada lagi tangkapan dibuat bagi membantu siasatan yang sedang dijalankan polis Johor dengan kerjasama polis Bukit Aman. Mereka ni bekerja dengan syarikat-syarikat tertentu dan ada juga yang terlibat dengan elemen-elemen jenayah. Jadi siasatan kita apa yang penting pada ketika ini bukan isu lain, jenayah alam sekitar yang melibatkan mereka. Itu prioriti kita. Amat mengecewakan ahli-ahli, betullah kita terbeban. Beliau bercakap kepada media selepas menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU di antara Koperasi Polis Diraja Malaysia KPDRM dengan Persatuan Pegawai-Pegawai Kanan Polis Bersara Malaysia, RESPA dan Persatuan Industri Keselamatan Malaysia, PIKM di Ibu Negara.